Di Langkawi, walaupun IPU mencapai skala tidak sihat sekitar 110, ia tidak menjejaskan sebarang aktiviti pelancongan. Bagaimanapun, sebagai langkah berjaga-jaga, semua aktiviti pantai terutama di Pantai Cenang turut dipantau oleh agen Angkatan Pertahanan Awam APM. Pegawai APM Daerah Langkawi, Kapten PA Ahmad Syafikri Darus berkata, semua pengusaha sukan air telah dimaklumkan arahan keselamatan yang perlu dipatuhi ekoran jerebu.